Shalom semua, selamat pagi dan selamat kembali ke kebaktian online kita pada pagi ini. Dan saya berharap kalian berada di dalam keadaan yang sehat sahaja di mana saja pun anda berada pada saat ini. Dan sekiranya anda bersama dengan saya pada pagi ini, apa kata kita menggunakan ruangan komen di bawah untuk kita saling mendorong satu sama lain. Amen. Hari ini kita akan meneruskan siri teguh bersama mengenai hal ehwal pemimpin. Setiap pribadi kita mempunyai tanggungjawab di dalam kehidupan masing-masing. Dan sebagai seorang bapa, kita bertanggungjawab atas keluarga kita. Sebagai seorang pekerja, kita bertanggungjawab atas pekerjaan dalam syarikat kita. Dan sebagai seorang pelajar, kita bertanggungjawab di dalam pelajaran dan sekolah kita. Oleh itu Tuhan ingin kita tahu dengan jelas apakah itu hal ehwal pemimpin dan bagaimanakah ia dapat membantu kita di dalam kehidupan kita supaya kita terus kekal di dalam rencana Dia. Hari ini ada 3 perkara yang akan kita pelajari dari buku Bilangan pasal 20 tentang hal ehwal pemimpin ini. Dan mari kita bersama-sama lihat dengan teliti dan pelajari bagaimanakah ia dapat diaplikasikan di dalam kehidupan kita. Dan sebelum kita memuji dan menyembah Tuhan, saya ingin memberikan beberapa pengumuman. Yang pertama, marilah kita terus memberi kepada kerajaan Tuhan. Anda boleh memberi melalui bank transfer online, Sarawak Pay ataupun melalui Duit Now QR. Senarai bank dan e-wallet yang terlibat adalah seperti yang tertera di paparan skrin anda. Dan pihak gereja mengucapkan terima kasih atas kesetiaan anda. Yang kedua adalah mezbah doa secara online. Jangan lupa pada minggu hadapan pada hari Jumaat 25 Mac pada pukul 8 malam kita akan mengadakan mezbah doa secara online. Marilah kita menyertai mezbah doa ini untuk kita saling mendoakan satu sama lain. Dan link akan diberikan kemudian. Yang ketiga, berita baik untuk setiap ahli keluarga. Hope Kids secara fizikal akan bermula pada 3 April. Jadi jangan lupa untuk membenarkan anak anda untuk menyertai kebaktian Hope Kids secara fizikal ini. Amen. Yang keempat adalah masa operasi kebaktian Ahad kita. Kebaktian secara fizikal akan bermula pada pukul 9.30 pagi. Saya ulang, kebaktian secara fizikal di gereja akan bermula pada pukul 9.30 pagi, manakala kebaktian secara online adalah pada pukul 10.30 pagi. Saya ulang, kebaktian secara online adalah pada pukul 10.30 pagi. Dan sekian sahaja pengumuman untuk minggu ini. Mari kita bersama-sama memuji dan menyembah Tuhan. Shalom, selamat pagi. Anda sudah bersedia untuk memuji Tuhan bersama kita pada hari ini, amin. Mari kita tinggikan nama Tuhan, karena Dia yang layak ditinggikan. Haleluya, hanya di dalam nama Dia. Firman terang di jalan, setia menjaga dengan kuasa mulia. Hanya di dalam namanya Yesus dia sumber pengharapan di sepanjang hidupku. Hanya di dalam kuasanya pasti tersedia kemenangan bagiku selama-lamanya. Haleluya. Kebenaran yang bebaskan selalu berikan ku kekuatan hadapi segala tantangan. Tak pernah ku ragu karena Dia bersamaku, setia menjaga dengan kuasa mulia. Hanya di dalam namanya Yesus dia sumber
cemas, Kau penghiburku. Saat ku lemah, Kau kuatku. Ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Terima kasih Tuhan. Kami rindu Tuhan, nama Engkau terus ditinggikan dalam hati kami Tuhan. Terima kasih Yesus Tuhan. Terima kasih Yesus Tuhan. Ini hati kami kepada Engkau Tuhan. Shalom saudara-saudari dalam Tuhan. Segala puji, syukur hanya bagi Tuhan. Kita semua adalah ciptaan Tuhan yang baik. Dan kiranya damai dan sukacita Tuhan berserta kalian semua. Amin. Minggu lepas, Brother Charles telah mengkongsikan tentang semangat yang berbeza. Ya, marilah kita sebagai Kristian memiliki semangat yang berbeza dengan budaya dunia kita. Amin. Hari ini saya akan melanjutkan dari siri khotbah Teguh Bersama yang bertajuk How Ewa Pemimpin. Dan mari kita belajar dari firman Tuhan daripada bangsa Israel di buku Bilangan. Kita akan baca bersama-sama firman Tuhan di Bilangan 20 ayat 2 sampai 9, lepas tu 12 dan 13. Mari kita baca bersama-sama. Pada suatu kali ketika tidak ada air bagi umat itu, berkumpullah mereka mengerumuni Musa dan Harun, dan bertengkarlah bangsa itu dengan Musa. Katanya, sekiranya kami mati binasa pada waktu saudara-saudara kami mati binasa di hadapan Tuhan, mengapa kamu membawa jemaah Tuhan ke padang gurun ini supaya kami dan ternak kami mati di situ? Mengapa kamu memimpin kami keluar dari Mesir untuk membawa kami ke tempat celaka ini, yang bukan tempat menabur, tanpa pohon ara, anggur dan delima, bahkan air minuman pun tidak ada? Maka pergilah Musa dan Harun dari umat itu ke pintu kemah pertemuan, lalu sujud. Kemudian tampaklah kemuliaan Tuhan pada mereka. Tuhan berfirman kepada Musa, ambillah tongkatmu itu dan engkau dan Harun kakakmu harus menyuruh umat itu berkumpul. Katakannya di depan mata mereka kepada bukit batu itu, supaya diberi airnya. Demikianlah engkau mengeluarkan air dari bukit batu itu bagi mereka dan memberi minuman umat itu serta ternakannya. Lalu Musa mengambil tongkat itu dari hadapan Tuhan seperti yang diperintahnya kepadanya. Ayat 12. Tetapi Tuhan berfirman kepada Musa dan Harun, kerana kamu tidak percaya kepadaku dan tidak menghormati kekudusanku di depan mata orang Israel, itulah sebabnya kamu tidak akan membawa jemaah ini masuk ke negeri yang akan kuberikan kepada mereka. Itulah mata air Meribah, tempat orang Israel bertengkar dengan Tuhan, dan ia menunjukkan kekudusannya di antara mereka. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, terima kasih untuk firman-Mu yang hidup, seperti mana yang membangun tubuh rohani kami, agar kami diperlengkapi untuk semua perbuatan baik. Pakailah lidah dan bibir hamba-Mu untuk menyampaikan firman-Mu
Dalam nama Yesus kami katakan, amin. Saudara-saudari, semua kita mempunyai tanggungjawab di dalam hidup masing-masing. Sebagai seorang bapa, kita bertanggungjawab atas keluarga kita. Sebagai seorang pekerja, kita bertanggungjawab atas pekerjaan dalam syarikat. Sebagai seorang pelajar, kita bertanggungjawab atas pelajaran dan sekolah kita. Betul kan? Dan sama ada kita seorang bapa, pekerja atau pelajar, kita semua juga bertanggungjawab atas diri kita. Contohnya, kebersihan kita, makanan kita, kesehatan kita, dan juga cara kita berinteraksi dengan orang lain. Tanggungjawab ini sebenarnya memumpuk kepemimpinan dalam diri kita. Mungkin kamu kata, saya bukan pemimpin di gereja atau di masyarakat atau di mana-mana pun. Tapi jangan lupa, kita juga pemimpin atas diri kita sendiri. Betul? Oleh itu, Tuhan ingin kita tahu dengan jelas apa hal itu hal ewah pemimpin dan bagaimana ia dapat membantu kita dalam kehidupan kita untuk kekal dalam rencana Tuhan. Hari ini ada 3 perkara yang dapat kita pelajari dari buku Bilangan pasal 20 tentang hal ewah pemimpin. Mari kita lihat dengan teliti dan pelajari bagaimana ia dapat aplikasikan dalam kehidupan kita hari ini. Perkara yang pertama dapat diperhatikan dalam hal ewah pemimpin adalah bagaimana pemimpin berdepan dengan cobaan. Buku Bilangan menceritakan bagaimana orang Israel selepas keluar dari Mesir berada di padang gurun yang luas sebelum mereka bergerak kepada tanah perjanjian. Tapi semasa mereka memasuki tanah perjanjian Kanaan, mereka berdepan dengan keadaan yang di luar jangkaan mereka. Banyak perkara yang mereka lalui seperti padang gurun, kehilangan makanan, dan mereka suka mengeluh tentang pemimpin mereka kerana tidak dapat memenuhi keperluan mereka. Sebenarnya semua yang dihadapi oleh mereka adalah sesuatu yang di luar jangkaan dan kawanan mereka. Semua yang dihadapi oleh mereka adalah satu cobaan yang membantu membentukkan sikap mereka dan menguji kesetiaan mereka. Oleh itu, firman Tuhan di Yakobus mengatakan di pasal 1 ayat 2, saudara-saudaraku, anggaplah sebagai suatu kebahagiaan apabila kita jatuh ke dalam pelbagai-bagai percobaan. Sebab kamu tahu bahawa ujian terhadap imanmu itu menghasilkan ketekunan, dan biarlah ketekunan itu memperolehi buah yang matang, supaya kamu menjadi sempurna dan utuh dan tak kekurangan suatu apapun. Amin. Saudara-saudari, mari kita lihat segala cobaan yang kita alami sebagai ujian, di mana apabila kita dapat bertekun dan menghadapinya, kita akan menjadi matang dan dapat menikmati buah atau berkat dari Tuhan. Amin. Ada pepatah yang mengatakan, challenges brings out the best in us or the worst in us. Cabaran menghasilkan yang terbaik dari dalam kita atau yang terburuk dalam diri kita. Apabila seorang melakukan yang terbaik dalam cabaran, mereka akan rise above the occasion, iaitu berdiri melampaui cobaan. Sikap mereka dan cara mereka membawa diri dengan keyakinan dan penuh dengan harapan akan membolehkan mereka berdepan dengan masalah atau cobaan. Walaupun kita tahu bukan semua masalah atau cobaan ada penyelesaian, tetapi respon kita dan tindakan kita adalah penting. Saudara-saudari, semasa orang Israel berada dalam percobaan, kita dapat lihat ada 2 sikap kepimpinan, iaitu mereka yang mengeluh dan menyalahkan semua keadaan dan orang di sekeliling mereka. Bahkan mereka menyalahkan pemimpin mereka, Musa dan Harun. Tetapi ada juga mereka yang tidak mengeluh, tetapi aktif mencari penyelesaian. Dalam pasal 20 ayat 1, kita ketahui bahawa Musa dan Harun pada ketika itu kehilangan Maryam, adik perempuan mereka.
Bayangkan pada ketika itu Musa dan Harun mungkin rasa sedih kerana kematian Maryam dan masih berkabung, tetapi mereka tidak membenarkan masalah tersebut mempengaruhi sikap kepimpinan mereka dan tidak memberi alasan apabila mereka menghadapi percobaan. Mereka tidak mengatakan, "Oh, kami tidak ada masa kerana sibuk," atau "Oh, kami sudah tua dan tidak bertenaga dan tak larat lagi melakukan apa-apa," atau "Oh, masalah itu terlalu sukar." Pemimpin yang baik adalah mereka yang tidak mengeluh dan tetap aktif mencari penyelesaian dengan harapan. Amin. Oleh itu, mari kita mengingatkan diri kita untuk tidak menjadi pemimpin yang mengeluh dan menyalahkan diri atau orang lain. Realitinya adalah masalah tetap ada dalam kehidupan kita dan mungkin datang dari luar jangkaan kita. Seorang pemimpin yang baik adalah mereka yang tidak mengeluh tetapi mencari jalan keluar. Bayangkanlah kalau sebuah negara yang ditadbir oleh pemimpin-pemimpin yang hanya mengutuk masalah ekonomi, masalah negara lain atau menyalahkan masalah perkauman dan agama. Mungkin banyak masalah negara tidak akan diselesaikan dan negara itu tidak akan maju atau berubah dan semakin merosot. Saya sangat bersukacita kepada pemimpin-pemimpin di gereja Hope Sparrow. Semasa kita berada dalam keadaan penularan COVID, banyak pemimpin-pemimpin gereja yang bertindak dan membuat inisiatif mereka sendiri dengan menyokong umat-umat yang terkena efek COVID. Walaupun ada yang menghadapi cabaran kewangan, pekerjaan dan kesihatan juga, tetapi mereka tidak mengeluh atau menyalahkan orang lain atau keadaan. Saudara-saudari, pada hari ini, saya rasa Tuhan ingin mengingatkan kepada kita untuk melihat dengan teliti sikap kepimpinan kita dalam hidup kita, keluarga kita, pekerjaan kita, atau pelajaran kita. Apakah kita menghadapi cabaran pada hari ini? Adakah kita dengan keyakinan mengatakan, "Saya akan mengharunginya dengan kekuatan Tuhan"? Adakah kita mempunyai sikap yang proaktif? Ada kita mahu melihat penerobosan dalam cubaan tersebut? Jika kita mahu, mari kita lihat poin yang kedua. Poin yang kedua yang dapat kita teliti dalam hal ehwal pemimpin adalah pemimpin menyelesaikan masalah. Apabila kita mengkaji cabaran yang dihadapi bangsa Israel, sememangnya sukar kerana tidak ada air di padang gurun. Jawapan mereka hanya dapat diselesaikan oleh Tuhan melalui mujizat. Apa yang membezakan Musa dan Harun dengan bangsa Israel yang lain pada masa itu? Ya, tentunya anda tahu jawapan. Mereka tahu bagaimana menyelesaikan masalah melalui Tuhan. Amin. Musa dan Harun adalah kaum Lewi. Tuhan telah mengatakan kaum Lewi adalah imamat rajani Tuhan yang menjadi perantaraan bangsa Israel dan Tuhan. Imamat rajani Tuhan mempunyai karunia menghadapan dengan Tuhan untuk mendapat penyelesaian dari Tuhan bagi masalah mereka. Sudikah anda dikaruniakan dengan karunia berdepan dengan Tuhan? Rasul Petrus mengingatkan bahawa kamulah bangsa yang terpilih, imamat yang rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Allah sendiri, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terangnya yang ajaib. Amin. Sebagai umat-umat Kristian, ingatlah bahawa Tuhan Yesus menyelamatkan kita untuk sesuatu yang besar dan sesuatu yang mulia. Tuhan ada rencana untuk kita di dunia ini, dan salah satu rencananya adalah untuk kita menjadi perantaraan bagi manusia dan Tuhan. Kita adalah bangsa Lewi, imamat rajani di mata Tuhan. Pada hari ini, Yesus mencurahkan Roh Kudus Tuhan ke dalam hidup kita. Apabila kita mengenal Tuhan secara pribadi, Roh Kudus Tuhan membolehkan kita menjadi perantaraan untuk mereka dengan membawa rencana Tuhan ke dalam kehidupan kita,
supaya semua orang akan melihat kemuliaan Tuhan dan mengenal Dia secara pribadi. Saudara-saudari, di Gereja Spero, kita sangat rindu melihat semua umat Kristian melibatkan Roh Kudus Tuhan di dalam semua aspek kehidupan kita. Sebenarnya, Roh Kudus Tuhan ingin bersamaan kita apabila kita berada di pejabat bersamaan rakan sekerja kita, di sekolah semasa kita bersama kawan-kawan, di rumah semasa kita bersama keluarga. Apabila kita merelakan Roh Kudus Tuhan memimpin kita, saya pasti buah-buah Roh Kudus akan nyata di dalam kehidupan kita, dan mereka yang bersamaan kita akan melihat terang Yesus. Oleh itu, rencana Tuhan adalah untuk kita menjadi perantaraan, membawa kemurahan hati Tuhan ke dalam perkara-perkara yang di luar kawalan manusia, supaya mereka mengenal Tuhan dan menerima Yesus. Baru-baru ini kita melihat apa yang berlaku di negara Eropah, di mana adanya peperangan yang tercucus di antara Rusia dan Ukraine. Apa yang menyakitkan adalah banyak keluarga dan anak-anak menjadi mangsa peperangan. Tapi ada banyak orang Kristian menjadi sukarelawan untuk membantu mangsa-mangsa peperangan di Ukraine. Dan saya melihat sebuah berita di TV, bagaimana seorang sukarelawan mendukung seorang yang berusia lanjut, membawa dia keluar dari Ukraine untuk lari dari peperangan. Ini sangat menyentuhkan hati orang ramai, dan dia menjadi terang bagi Kristus. Mungkin kita merasakan kita tak dapat buat apa-apa untuk mereka di sini. Walaupun saya ingin melakukan sesuatu, kita dapat melibatkan walaupun dengan hal yang kecil. Roh Kudus Tuhan mengingatkan saya untuk mengambil 5 minit setiap hari untuk berdoa untuk mereka yang menjadi mangsa kepada peperangan yang berlaku. Ya, kita boleh ambil 5 minit setiap hari dengan berdoa. Roh Kudus Tuhan mengingatkan juga bahawa kita juga boleh berpuasa pada hari tertentu dan menggunakan wang tersebut untuk menolong mereka. Ini adalah inisiatif yang boleh kita lakukan. Amin. Musa dan Harun adalah perantaraan orang Israel dan Tuhan. Mereka tahu kalau bukan mereka, siapa lagi? Bagi kita sebagai umat Yesus, kita juga adalah perantaran untuk keluarga kita, saudara kita, kawan kita. Bolehkah kita katakan, kalau bukan saya, siapa lagi? Sekali lagi, kalau bukan saya, siapa lagi? Amin. Saudara-saudari, pemimpin perlu berinisiatif. Tanyalah kepada Roh Kudus Tuhan, apa inisiatif yang dapat saya lakukan? Apakah inisiatif dalam hidup kita yang dapat mengubahkan hidup keluarga saya, kawan-kawan saya? Apakah inisiatif yang dapat mengimpak pekerjaan saya, syarikat saya, atau pelajaran saya? Oleh itu, saudara-saudari, marilah mulai hari ini kita mengambil inisiatif dengan kepimpinan yang Tuhan telah karuniakan kepada kita dalam rencananya. Amin. Poin yang ketiga yang tentang hal ehwal pemimpin adalah pemimpin Tuhan mengikut ajaran Tuhan. Dalam Bilangan pasal 20, Tuhan menjawab Musa dan Harun selepas mereka datang kepadanya dan menyuruh Musa dan Harun mengumpul umat di depan batu tersebut dan berkata kepada batu supaya mengeluarkan air. Tetapi Musa tidak mengikut perintah Tuhan. Dia menggunakan tongkat yang ada di tangannya untuk mengetuk batu tersebut, dan air pun keluar. Saudara-saudari, apabila kita berada dalam rencana Tuhan, relakan diri kita untuk mengikut kehendak Tuhan, kerana ini adalah rencana Tuhan dan bukan rencana kita. Oleh itu, adalah sangat penting untuk kita mengetahui arahan Tuhan dengan teliti. Kerana kemarahan Musa terhadap bangsa Israel membuat Musa terlalu bergesa-gesa untuk menunjukkan apa yang dapat Tuhan sediakan, sehingga dia mengambil sebahagian dari perintah Tuhan. Tindakan Musa dan Harun yang hanya mentaati sebahagian dari perintah Tuhan tidak benar di mata Tuhan, kerana Musa dan Harun tidak menunjukkan kesabaran dan kerendah hati.
tetapi menjadi marah kepada bangsa Israel. Walau bagaimanapun, Tuhan tetap dengan kemurahan hatinya menunaikan permintaan mereka. Tetapi setiap kesalahan akan membawa akibat. Dan akibat dari kesilapan Musa dan Harun, mereka tidak dibenarkan masuk ke tanah perjanjian. Saudara-saudari, apa yang kita dapat pelajari dari sini adalah tentang sikap. Sikap kita dalam menggunakan karunia yang diberikan oleh Tuhan bukanlah untuk mengutamakan diri sendiri, tetapi mementingkan Tuhan. Musa dan Harun adalah pemimpin, tetapi pemimpin Tuhan sebenarnya adalah hamba bagi Tuhan. Di buku Filipi pasal 2, ini dikatakan oleh Paulus kepada umat Yesus. Sebaliknya, hendaklah dengan rendah hati, yang seorang menganggap yang lain lebih utama daripada dirinya sendiri, dan janganlah tiap-tiap orang hanya memperhatikan kepentingannya sendiri, tetapi kepentingan orang lain juga. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus, yang walaupun dalam rupa Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan, melainkan telah mengosongkan dirinya sendiri dan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia. Amin. Yesus sendiri datang ke dunia dengan rendah hati sebagai hamba Tuhan. Yesus pernah mengatakan di Matius 9 ayat 12, bukan orang sehat yang memerlukan tabib, tetapi orang sakit. Jadi pergilah dan pelajarilah arti firman ini. Yang ku hendaki ialah belas kasihan dan bukan persembahan. Kerana aku datang bukan untuk memanggil orang benar, melainkan orang berdosa. Pada hari ini, sebagai pemimpin untuk Tuhan di rumah Tuhan, hal yang terutama bagi Tuhan adalah bagi kita menyatakan kebaikan Tuhan. Tuhan dengan kemurahan hati mengaruniakan kepada kita karunia status, karunia berkat, karunia keuangan, karunia membuat bisnes, karunia menyembuh pesakit, karunia berdoa dan menggerak hati Tuhan, dan karunia hikmat dan kebijaksanaan. Saudara-saudari, adalah sangat penting kita menggunakannya karunia yang diberikan oleh Tuhan dengan rendah hati dan tidak menggunakannya atas kepentingan diri sendiri. Amin. Kesimpulannya, saudara-saudari, kita semua mempunyai pemimpin di mata Tuhan, kerana semua kita bertanggungjawab terhadap diri kita dan orang di sekeliling kita. Sebagai pemimpin dan umat Kristian, kita juga boleh menjadi aktif dalam menyelesaikan masalah di keliling kita, kerana kita dipanggil sebagai imamat rajani seperti kaum Lewi, kerana hadirat Tuhan melalui Roh Kudus Tuhan ada bersamaan dengan kita. Oleh itu, kita mengambil inisiatif untuk menyelesaikan keperluan dan masalah di keliling kita. Dan akhirnya, jangan lupa kita adalah pelayan bagi Tuhan, dan haruslah kita menggunakan karunia yang diberikan kepada kita dengan teliti, rendah hati, tanpa sikap mementingkan diri. Amin. Mari kita berdoa. Mari izinkan Roh Kudus melayani dan menyelidiki hati dan sikap kita bersamaan muzik bermain. Adakah teguran dan perkara yang Tuhan inginkan kita ubahkan dan perbaiki? Dan ingatlah saudara-saudari, Tuhan menginginkan yang terbaik bagi kita pada saat kita berserah dan bersedia diubah dengan kekuatan Tuhan. Sebab kamu tahu bahawa ujian terhadap imanmu itu menghasilkan ketekunan, dan biarkanlah ketekunan itu memperoleh buah yang matang supaya kamu menjadi sempurna dan utuh dan tak kekurangan suatu apapun. Mari kita berdoa.
surga, terima kasih atas firman-Mu yang mengingatkan kami bahawa kami adalah imamat rajani, bangsa yang kudus, bangsa kepunyaan Tuhan. Sucikan dan kuduskanlah kami agar kami dilayankan bagi panggilan dan pelayanan kami. Bapa, kami juga memohon penyertaan-Mu dan perlindungan-Mu di dalam setiap cubaan yang kami hadapi, agar kami memiliki pikiran yang jernih untuk dapat mencari penyelesaian dan mendengar daripada-Mu dengan teliti, sehingga kami dapat mengikut perintah dan ajaran-Mu sepenuhnya. Dalam nama Tuhan Yesus kita katakan amin. Terima kasih saudara-saudari kerana bersama kami dalam kebaktian online. Saya berdoa setiap kita dapat mengaplikasikan firman Tuhan hari ini sebagai pemimpin dimanapun kita berada. Jumpa lagi minggu di hadapan. Amin. Saat ku pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku, jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, kau menjagaku, tak usah ku takut, kau bersamaku. Hadiratmu nyata, menenangkan jiwa. Tak ada yang mustahil, tak ada yang tak mungkin. Kau besertaku, kau menjagaku. Kau kuatku, kau imanku, kau berikan harapan baru. Kaulah segalanya. Oh, tiada yang mustahil bagi orang yang percaya. Yang percaya di sini. Saat ku pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku, jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, menjagaku.